dan lagi dapat dalam bro. So mari kita cuba. So ni lagi dapat dia macam cara-cara nak buat lah. So ni kita buka. Dalam dia ada air. Air tak legon lah. Dia penutup dia. Ada krim. Krim. Ada almond flakes. Almond flakes. Dan kita ada dalgona sauce. Dan kita yang last tadi kita ada caramel. Ah, caramel. Okay. So nanti Mak bagi buat air tak? Dia ada menu, menu buat instruction dia. So, so first kita letak 1 teaspoon. Spoon. Kita letak air panas lah. Okay. Sekarang kita kacau. Itu kita goncang. Sekarang kita nak tuang. Bismillahirrahmanirrahim. Ulama. Hey. Letak krim. Korang tak pernah tengok Maki buat air kan? First time Maki buat. Macam-macam. Sekarang kita nak taburkan dia punya almond flakes. Bismillahirrahmanirrahim. Rata hancur. Rata hancur. Nak tuang caramel dia pula. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekarang apa ni? Kita minumlah. Cucuk. Bismillahirrahmanirrahim. Air aku. Tidak.